Terima kasih seluruhan mendak berita kami ba TVS buku baru ngaku sedawi ba berita ban pukul 7 lemai. Kita terus ngagai berita malam tu. Projek skim ngemesai ke kampung SPK Pendam Senung Jaya di Sadang Tembuk kena 5 April 2021 berungkus 34 juta ringgit. Tajak projeknya napik pengelawan mimit sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Liasan madah ke bala kontraktor dipinta nembuk ke projek nitiah ketimpuh ke udah ditetap ke. Kita sedari bahawa disebabkan oleh MCO macam-macam masalah dihadapi. So that's the reason why we decided to revise the completion date. Jadi based on the revised completion date, that is on the 5th of April 2021. Contractor had to do the cash-up plan, and kita tak mau lagi lah ada extension of time. Peminta nyerta SPK Pendam dibuka kena 12 Mac nyen tadi dekat di kemerat ke ngagai peranak di genturong peniaunya ngau sidak tik kurang berpenatai pemisik yang kaum kenarai tanah nur ngaga rumah. Perintah Sarawak megak numbuh ke industri kotek di SPK Pendam ngambil ke ulih merangsang komuniti ngau direk bak dagang min ngau jalan pemesai. Sada rakyat didinga, Datuk Simpang tamak ke pansut bajalai Serian Kuching dekat di Kemanah ke. Projek angkat manahnya di pejalai ke Opis Kerja Raya JKR, tidak ke merik pengelantang ngagai mensia mayuh di tengah jalai Batu Tujuh. Kebuah berjalan ke projeknya dikena nyaga pengelikun Mensia Mayu hari sebarang penusah ke tautnya di. Ungkus projek tu ianya sepenyampau RM500,000. This is a Pan Borneo highway, so that this is a junction that request by the shop owner and public to widen it lah, because they are concerned about their business, and then the people coming in is not convenient for them. It's a one way, so that we are from our JKR side and our JKR side lah is considered to the issue, so that we widen the road to the two carriageway, become the two-way lah. It's go in and out. Berbangunnya ko-engineer KTS Sarawak Sendirian Berhad Jonte Chun Hau, pelian ungkup projeknya udah tembuk, lalu ente gaya nurnya engkeman kerja ngemanah ke jalai dekat berengkah di pejalai ke. And they still need to deliver the materials and do some work upstay. And after they done the work upstay, because this road is temporarily used as access for the local here, in order not to damage the final product that we have in these junctions. So this one will be done once they get the things ready at the main road side lah. Okay, once that has been done, they will come down here to fine tune all this widening. Nangkan kenyak Kaban Kunsen Negeri Batu Kitang Lo Kir Chiang Mada, seminak ketinggal Dato' ianya pembenar hari perintah besai. The funds is from the federal government, and the design has been completed. It's been submitted to the federal government, or is going to be submitted to the federal government for consideration very soon. JKR will submit it to the federal government for approval, and I hope that it can be approved lah. Perintah Sarawak terus mekuh bab pengawak ngemanah ketika sebungku Jalai Alun di Serata Negeri. Nya dipedak mantuk muka peluang rakyat di menua tu, nambah ke ekonomi serta sia penatai pemisik. Projek Jalai Besar Pan Borneo ianya sebengkah hari inisiatif di pejalai ke perintah dikena ngelancar ke pejalai ingau pemindah peranak bak Serata Negeri. Projeknya ngau 11 pakes kerja ke berengkah hari Teluk Melano lalu disadang tembuk nak lama agi. Kusapit Kepala Menteri Tan Sri Jem Jemut Masing Madah, untuk semak projeknya tembok ilak, nya ukai seminak ngemanak ketimpuh pejalai, tang megak bisik daya nyungka hasil penatai pemisik rakyat setempat.
The other thing that helped is, as you see, the other day is gone through, you drop through Lundu, Labungan, and then to Kuching. You can see a lot of kampong around that area. That kampong, I used to drive the lama sudah, will not be able to develop very fast kalau tak ada akses. So that accessibility make it very, very much better for them to sell the produce and also to create development of the land around the area. Sementara itu, Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof madah ke projek Jalan Besar Pan Borneo manang ke pemansang ke mana lebih udah nyapai 60% bak Sarawak ngau 45% di Sabah. Berindik ngonya projek Pan Borneo Sarawak 11 pakej kerja ari Teluk Melano ke Miri agi benung dipejalai ke lalu berguna ke ungkus sepenyampau 16.117 bilion. Berita bukai, supermarket H&L Extra nyadi antara kaban strategik baru ngagai kenyalang Gold Card KGC. Nyadi bedak dekat meri servis ngau diskaun ngagai orang ke bisikat KGC-nya tebal lagi sidak ke tuai umur. Naka dato bisik 201 serikat bak serata Sarawak sudah berregister nyadi kaban strategik KGC. Penyampaunya disadang dekat berubah nak milih maya lalu KGC ngelalu ke kerjasama mayuh agi vendor atau ke serikat luar bukai. Ungkut rekod bisik 197,122 ikut orang ke tuai umur bak Sarawak sudah minta KGC nakak 28 Februari ke udah. Penyampaunya ngayan ke 65.57% hari penyampau semua orang ketuai umur di Sarawak ke datuk bisik 315,000 ikut. Kabinet Negeri sudah ngemenar ke dekat ngambil pekerja khas, dikena ngadu ke tetiap peminta serta nyadong KGC, dikena ngelancar ke pengawak merek serta ngemenar ke KGC. Perkara berguna dikena mata mayu hagi pemeranak pukuk ke menua tu ianya dengah penegak politik ngau gaya dagang ti beranak ke pukuk ti kondusif. Malaysia megak nak tinggal dalam proses mulai ke pemanah ekonomi dunia bak sukut mata pemeranak pukuk menua luar dikena nyungka ekonomi lalu ulih nyedia ke peluang gawak yang kau mengangkat ke aktiviti dagang. Perikatan Nasional saudara-saudari sekalian mempunyai peranan yang penting dalam mewujudkan kestabilan politik, mengekalkan keharmonian rakyat berbilang kaum yang bersatu padu dalam sebuah negara majmuk, menjunjung prinsip tadbir urus yang baik dalam pentadbiran kerajaan dan juga menegakkan kedaulatan undang-undang. Inilah prinsip-prinsip asas yang menunjangi pembentukan Perikatan Nasional. Menteri Besar merek penggarap ke alai perintah PN ke dipegaya dekat merek komitmen tertinggi ngau juluknya. We have delivered on our promises to the people. Kerajaan ini berfungsi untuk mengurus pentadbiran negara dengan penuh amanah dan berintegriti, menterjemahkan prinsip kerajaan prihatin rakyat dengan melaksanakan pakej-pakej rancangan ekonomi bernilai 320 bilion ringgit dalam satu tempoh setahun yang lalu demi untuk memelihara kebajikan rakyat dan menjamin kelangsungan perniagaan. Ini adalah komitmen berterusan Kerajaan Perikatan Nasional yang dilaksanakan pada masa ini dan pada masa yang akan datang. Peranan bertuang di peransang register diri dengan MySejahtera ngambil keulihan nerima tucuk vaksin COVID-19. Nya sebagai hari cara dikena memudah ke pengawal merek vaksin seraya mantuk mutus ke penglekai igi penyakitnya. Direktur Upis Pengerai Betung Dr. Johnny Pangkas madah ke mensemayuh ke bisik penanggul guna aplikasi MySejahtera oleh ngeregister diri bakpalan ke udah ditetap ke. Bagi mereka yang mungkin ada kesukaran dari segi menggunakan MySejahtera, mereka boleh datang ke klinik atau mendaftar dengan pejabat daerah di mana borang-borang tersebut untuk mendaftar telah diberi kepada wakil-wakil di pejabat daerah dan amat digalakkan untuk mendaftar sebab perancangan awal kita adalah pada bulan April untuk orang awam dan mereka yang ada komorbid. Jadi setakat ini kita punya respon lebih 40% yang telah mendaftar. Terang ia, maya atau ke kemaya bertucuk vaksin ungkup sidak ke udah berregister dekat dipadah ke Nengah MySejahtera. Setelah mendaftar nanti, pihak tuan akan dipanggil atau akan dimaklumkan melalui MySejahtera tentang appointment.
Jadi perancangan awal kita di Betong, kita akan cuba membuat mengikut lokaliti, tetapi perlu menunggu maklumat dari pejabat kesihatan atau klinik-klinik bila appointment itu akan ditetapkan. Berbangunnya Ketua Polis Betong DSP Zamri Ali berkongsi ke penelba ia sepengudah nerima 7 vaksin COVID-19. Setelah buat observation tadi dalam masa 15 minit pun saya dah rasa apa-apa. Jadi ternyatalah selama ni kalau ada orang kata vaksinnya macam-macam cerita tentang tidak benar tentang vaksin, boleh kita sangkal sekalipun. Dari segi pengalaman saya lah, kita boleh sangkal teruslah kerana ternyata vaksin saya ada apa-apa kesan kepada diri saya cakap itulah. Bisik 198 ikut penerima Raban Gawak di Luan, Ukai Babaro Upis Menteri Pengerai Malaysia, KKM nerima vaksin COVID-19 bak pelilih Betong Maya hari 6. Antara sidak kenerima 7 vaksin ianya Ari Indo Upis Polis Pelilih, IPD Betong, Bomba, Kaunsil Pelilih Betong, Upis Residen serta sekedak klinik peribit bak pelilih Betong. Kaban Kunsil Negeri Saribas Muhammad Razi Sitam mengkak bisik nerima 7 vaksin COVID-19 ke diatur bak Dewan Pahlima Rentap Betong Maya hari 6. Nangkan kenya bisik 198 ikut penerima bukai hari Raban kesama disadah nerima 7 vaksin COVID-19 hari Minggu. 2 kes baru naban kenyawa ketega rabies diriput ke di Sarawak. Tu jadi ke penyampau semua kes pemati nambah ngagai 31 kes. Kenyau penyakitnya dituku ke di negeri itu kena 1 Julai 2017. Ketua Director Pengerai Tan Sri Dr. Noh Hisham Abdullah Mada, kes pemati itu ngaul sikok lelaki berumur 52 tahun kalak diketup ukoi tak ke jelu bukai. Kes pemati kedua ianya sikok peranak menua tu ke berumur 54 tahun udah dianjung ke Hospital Besar Sarawak kena 5 Mac 2021 lalu bisik tanda pedis bak kaki, sakit semua tubuh, tabien, mutah ngau engai makai. Ia kalak diketup ukoi di Inang Yampu kena 26 Disember 2020 bak dada kanan. Tok nyadi ke penyampau semua kes kenyau rabies ditukuk ke di Sarawak kena 1 Julai 2017 ianya bisik 33 kes ngau 31 kes naban ke nyawa. Nakal tu dulu berita Iban TVS pukul 7. Berita tu boleh dipedak kita baru bab Facebook TVS News. Mensimaya boleh register ngambil vaksin COVID-19 dengan aplikasi My Sejahtera. Terus ngasih ke Shopee ngau garis lalau ke udah ditetap ke perintah. Anak nak ingat mendak program panggau kita pergilah hari Minggu pukul 3 lemai. Aku Studawi, Madak Kedere Mupu dulu.